Dia aku main cam lah. Malah lah. Main pushing. Aku tengok connector. Connector ni atas. Ada respon dia. Oi, kena juga respon dia, respon dia. Enggak dapat mengelak lah. Respon, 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 set respon. Dia dekat square tu, bos. Lagi slope lah. Slope coming. One, slope, slope, slope. Slope last. Takut slope ataupun kargo. Kanan buat, kanan rapat. Ni. Duduk hujung ni je. Duduk as ni. Tapi tak duduk. Tak ada slope, tak ada. Ada bot. Kat slope, kat slope, kat slope, kat slope, kat slope. Dia gimana? Naik eh? Naik top. Naik top. Kut. Dengan kaki lagi nak cobot. Dia naik top, dia naik top. Dia dekat kon eh. Gila Lamus. Gila Lamus. Dia pakai kereta apa bos? Agent Pay. Normal. Oh, okay, Agent Pay. Batu ni. Apa? Batu. Siapa? Bom tak keluar. Dah tak keluar dah bom. Stop, stop, stop. Bodoh, dekat dalam A eh, dalam A ada ramai eh. A ramai tak eh. Masuk? Tak masuk, ya, tapi ramai. Dalam store, dalam store. Dalam store. Rapat kanan dia. Mesti. Oh gila, cuba sabung berfungsi lah. Sikit lah berfungsi. Baik kau nak kena jual eh? RM20 jalan 90 PM. Nak serius. Ya aku nak kencing amal cover kan di top lah. Connector. Loh tak lu. Tak tahan, tak tahan. Sumpah, sumpah. Sekejap, sekejap. Mid bot. Tak ada. Ada bus. Aku bomb dia. Ada, ada. Okay. Eh dah. Yelah tak ada buat apa lah. Buat moose tengah ni. B eh, dah seram B eh. Mid tak ada. Tangga L ada. Moose dah tak tahan sangat lah. Mana? Mary bawah. Kanan kau, kanan kau. Tangga L. Tangga L dengan dalam. Tangga L. Okay, dalam. Dalam bomb site. Tak, Moose tengah AFK. Moose AFK. Moose AFK. Tu. Last defuse. Betul lah, semua FK aku tak ada ni. Dia tak tahan dia kat. Tak tahan. Tak tahan apa? Tak nak kencing. Oh. Dia dah tolong lah, tolong lah. Tak tahan lah, tak tahan, tolong lah, tolong lah. Oh, dia merayu ni. Kencing ni. Aduh. Oh, dah masuk dah. Dia dah pergi mini, mini, mini. Mini kanan, rapat. Eh, hey, dua, dua. Dua depan mini. Tiga, dua, satu. Alamak. Alah. Menang je, kau tak susah nak masuk. Kan. Dia main B. A masuk, A masuk. Alah. Double kill. Headshot. Okay, dah lagi tak? Tak ada, tak ada. Belum masuk lagi.
Asal kau smoke? Dia dalam store. Ya. Dua-dua. Let my, let my. Dia dalam store. Confirm ada dua dalam store. Satu je. Ah, satu dalam store. Ada satu. Satu dalam store. Eh, yeah, dua-dua. Baik. Ada satu. Dapat kanan. Yes. Aku masuk. Baik. Wow. Wow. Let's get away. B eh, jangan nak serang B. Jaga mu stop ada. Okay. Mid down one. Mid one more, cargo. Bas. Belum. Bas. Blast, bas ada. Aku masuk mini tau. Hai, ada jaga post, jaga post lah. Yelah, aku jaga dia. Tengok mid, lah. Eh, tengok mid. Ya, yeah, aku ada. Jangan loncat pergi cargo. Ah, bau je. Kau dah kata. Tengok je mid. Dia pusing. Eh, top moose. Serius ah moose, kau pergi lepaskan. Sorry, sorry, sorry. L, L dengan dalam. Kanan kau. Luar, dia dah pusing. ATM. Belakang bas ada. Susah nak masuk ni, sumpah susah. Eh kak. Bawah depan Mary. Dia buat set, cuba. Try set. Tol now. Tol ada. Bas area, respawn ni. Jangan tak ada. One more bas eh. Mission accomplished. Ada satu pushing cargo tau. Ada mal, stole. Set dah. Respawn. Eh, tol. Oh, sampah. Tol, last tol. Tol ke mini ke? Hua! Sapu the game. Bodoh, siap. Anak tak ada sepikit. Boom. Tol ada gas tank. Ada top dia. Post ada. Top dia, top Y. Post ada. PS kau down. Batok. Bos, dah tag air kat tol. Dalam tol lah tinggal. Allah, dekat tribok ujung. Eh, tribok ujung eh. Eh, L ada. Mini. Eh, Y ada. Y ada. Sekejap lagi aku bunuh Y tu. Sabar. Ada mal. Bas satu. Bas. Tembak cibai apa? Bas. Dah masuk spawn dia, mal. Dah masuk spawn dia, mal. Tidak ada. Cobot naik. Tel kanan. Tahu. Okay, baik. Kau jangan marah aku. Nampak dia marah, dia layan aku buat. Tak ada bodoh, tak ada kena-kena. Tak tengok kau pun bodoh. Dia duduk di situ. Sial lah. Ambil kredit Jal. Yang member berjerit tu Aaron. Tol kanan! Dia marah. Aku nampak dia respon. Dah masuk. Ada satu dekat kau. Kau kan? Bawah, tinggal tangga. Apa kau bos? Bawah.
Hei. Pulang Amal, patah balik. Apa jaga dia situ? Ke kagu ada satu. Kagu? Dia naik slope. Satu BS. Weh, dah datang. Dah datang. Eh, tak. Dia naik slope balik. Weh, nak. Weh, nice abot. Boleh ni, slow. Okay, 3 box ada satu. Tol satu. Jaga BS kat bot. Mus kau kat mana? Mus pergi mid. Mana satu ni? Tak, mus set, cuba cover daripada top. Aku tak ada jauh. Pergi je. Aku sampai, aku sampai. Ada. Aku tak ada jauh. Di. Wah, gila lah cuba. Top.